Hi guys, I am back. For today's video, I akan share dengan korang few stuff yang I beli before coronavirus melanda negara kita. So, let's roll in. Hai semua. So, yes, barang pertama adalah wardrobe bag ataupun garment bag. Okay, benda ni actually sangat famous ataupun popular di kalangan student fashion. Okay, sebab diorang wajib ada garment bag sendiri so that baju diorang tak hilang, kotor ataupun jatuh. Waktu I beli dekat UiTM dulu, I beli warna putih kosong. Tapi kali ni I beli dia ada corak bulat-bulat. Okay, and okay, dalam satu paket you akan dapat 3 garment bag, 1 yang labuh and 2 pendek. Yes, so yang macam I tunjuk sekarang dia pendek. Ya, ni pendek punya version. Kalau panjang dia macam lagi panjang. And harga dia RM19. So barang yang kedua adalah hanger. Hanger ni harga dia RM19 juga. Sama je dengan harga garment bag. Dan ini merupakan hanger kayu dekat IKEA. Dia ada warna hitam, dia ada warna putih. So I decide to beli yang kayu punya. So, kepada korang yang tak reti macam mana nak menghanger baju, marilah saya tunjuk. Kalau korang tanya kenapa I beli, even though boleh beli kat DIY dan kedai RM2, adalah sebab dianya cantik dan tidak boleh jumpa di kedai lain. Dan barang yang ketiga adalah almari. Let's call it almari. I don't know what is it. Dia almari tangga ataupun almari yang bermotifkan tangga ataupun almari seperti tangga. Whatever that you want to call it, just call it. Okay, sebab I lupa nama dia apa. And harga dia adalah RM95. I lupa. And brand dia adalah Home tak silap. If I'm not mistaken, dia Harmony Home ke Harmony something like that. Okay, tapi satu je aku tak suka. Kau nampak tak apa yang aku nampak dekat dalam video ni? Aku dah siap dah ikut untuk korang. Kalau mak aku tahu, Naya, ni aku tak tahu lah kena makan dengan anak-anak ke apa ke. Tapi memang aku sakit hati. I hate it. Tapi benda dah beli kan. Dan yang keempat adalah laundry bag. Saya beli kat IKEA juga. Harga dia dalam lingkungan RM8, if I'm not mistaken. Kenapa I beli garment bag? Garment bag, otak kau. Fungsi I beli laundry bag ni adalah untuk memudahkan saya ketika pergi ke bundle shop. So bila I beli, I decide to just bubuh dalam bag ni. And yep, nak basuh pun basuh je lah sekaligus. And the best part of this bag, I boleh jimat lah. I tahulah I nak beli berapa jumlah so that dia tak over. So kalau I rasa bag tu dah cukup muat-muat, then it's a good news for me. Haha. And next is last one, stocking. I beli stocking ni pelik-pelik, unik-unik sebab terpengaruh dengan ramai orang. Okay, nowadays people punya trend, dia pakai baju casual dengan stocking yang cantik-cantik. So I beli dekat IPC. Okay, and harga dia RM10 sahaja. So, kalau korang minat, jangan lupa pergi beli, no. Apa lagi? Kalau korang rasa korang suka video ni and nak tengok lagi banyak video daripada saya, jangan lupa subscribe, like dan komen video ni. Ons tak ons. Ciao.